dapat guna tangan Flash Tyrants. Potato kesorangan. Tara dive cuba dilakukan. Lika dikeluarkan di sini dan first blood. Di sini satu pertukaran kini agak lebih baik. Lebih di balik pertarungan dimulakan. Ditolak sebentar tadi Aeon. Di bahagian tepi sekarang, tiga bertarung dengan duel. Dan Swan akan menjadi masa seterusnya. Hurricane Dance yang tepat daripada Colin. Settle di sini. Aeon ada retribution. Dia boleh mencuba tetapi pasukan EVOS melakukan engage. Ikan desa juga tidak terkena. Hellfire tidak dibuka tetapi Hurricane Dance hampir terperangkap situ. Aeon lompatan masuk. Moskov tiada. Tetapi kita lihat empat orang Blood On. Pasukan EVOS nyawa mereka sangat-sangat rendah. Tetapi tiada orang kata penyempurnaan di sini. Dan lihat bagaimana mereka berpecah. Loon terpaksa berundur. Lihat mereka memberi aim kepada inhibitor turret pula. Tiada lagi respon daripada pasukan Flash Tyrants. Dan mereka berjaya untuk mendapatkan turret seterusnya. Xianyu yang masuk kesorangan sebentar tadi. Dibunuh begitu saja di bagian bottom. Decimate telah dibuka. Hellfire tidak mengena. Loon cuba untuk masuk tapi ditolak terus ke belakang. Flicker digunakan. Sol cuba untuk menyerang. Sol masih lagi menyerang. Killing spirit untuk Sol. Mencari mega kill. Satu gerakan yang baik daripada pasukan EVOS. Mencari lagi satu kill. Tidak mengena sesiapa. Jadi ini mungkin kebangkitan daripada pasukan Flash. Cara mereka boleh melakukan engage. Satu tarikan yang baik. Dan lihat Loon di tengah-tengah pasukan daripada EVOS. Menarik nyawa hampir ke semua pemain daripada pasukan itu. Tapi Decimate daripada Martis. Ini adalah sebab perbezaan gol yang sangat ketara. Double kill untuk Selena. Gushen masuk semula. Hanya untuk Maji. Double kill dan juga wipe out. Saya tarik sebentar tadi. Satu gerakan yang sangat pantas oleh Swan. Mereka masuk. Hurricane Dance terkena seorang sahaja. Albi menjadi aim. Tapi lihat situ. Loon di bagian belakang. Cuba untuk menarik nyawa. Tetapi tiada sesiapa pun yang berkumpul di sini. Lord cuba untuk diiring. Dan kita dapat lihat Godlike di situ. Decimate daripada Potato. Mereka buka courage peluang. Mereka mahukan kepantasan. Mereka mahukan damage. Tiada fokus diberikan kepada Crystal lagi. Start daripada Abyss Aero tidak pun terkena. Damage dia cari. Aeon akan mati di situ. Dicincang oleh Martis. Dan Crystal. Game pertama.